Soalan nombor satu, Dato' Eng Chang Chin. Selamat pagi, Dato' Yang di-Pertua. Soalan saya, soalan nombor satu. Terima kasih Yang Berhormat. Tuan Yang di-Pertua, untuk makluman Dewan Yang Mulia, Jabatan Immigration Malaysia, boleh bertindak dalam menghalang seseorang itu dari meninggalkan negara jika terdapat perintah mahkamah atau arahan dari agensi berkenaan mengikut peruntukan undang-undang tertentu yang memberi kuasa kepada pegawai immigration untuk berbuat demikian. Sebagai contoh, peruntukan undang-undang di bawah Akta Kebangsaan 1967, Akta Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN 1967, Akta Kumpulan Simpanan Wang Pekerja KWSP 1961, Akta Kastam 1967, Akta Suruhanjaya Security 1993 dan Akta Anti Perubahan Wang Aram dan Anti Pembiayaan Keganasan 2001. Tuan Yang di-Pertua, seorang itu juga boleh dihalang dari meninggalkan negara jika beliau sedang menghadapi kes untuk perbicaraan atau dengan izin criminal charges pending against him. Selain daripada itu, kerajaan juga boleh menghalang seseorang warga negara dari meninggalkan negara jika kerajaan mempunyai sebab yang munasabah bahawa kegiatan seorang itu sekiranya dibenarkan meninggalkan negara boleh memberi implikasi negatif kepada nama baik negara dan dipercayai boleh menjejaskan keselamatan dan keteraman negara. Terima kasih. Ali Muhammad. Terima kasih kepada Menteri yang telah beri jawapan begitu jelas. Soalan tambahan saya, kenapa kewajipan perundangan tidak dipenuhi oleh pihak immigration untuk menyampaikan notis pemberitahuan halangan keluar negara kepada individu tersebut secepat mungkin sebagaimana yang ditetapkan dalam Seksyen 9-3 Akta Immigration 1999 Palang 63, di mana individu tersebut hanya dimaklumkan pada saat terakhir semasa perlu. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Sebenarnya kalau kes itu ada berlaku, mungkin ada seorang dua yang pernah, kalau ada berlaku lah kita mohon maaf lah. Tapi sebenarnya pihak immigration telah menyediakan portal. Portal immigration yang begini, http://ssp12immigrationgovernmentmy yang dikendalikan oleh JIM Malaysia bagi mengelakkan sebarang kesukaran yang mungkin timbul. Jadi saya beri nasihat pada Yang Berhormat, sekiranya ada berlaku, rujuklah kepada portal ini supaya mengetahui lebih mendalam tentang status perjalanan mana-mana rakyat yang ingin meninggalkan negara. Terima kasih. Tak ada soalan lagi? Kita silakan Yang Berhormat. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Saya mohon penjelasan bagaimanakah langkah dan tindakan afirmatif kerajaan untuk memastikan orang kena tahan atau orang kena saman di dalam pelbagai prosiding kes jenayah atau apa-apa kes perundangan Malaysia benar-benar dihalang dari keluar negara seperti kes Sirul dan kes Alvin Tan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Sekiranya kes mahkamah telah dibuat, jadi immigration akan mengikut undang-undang arahan daripada mahkamah yang memutuskan mana-mana mereka yang masih ada kes pending, jadi mereka tidak dibenarkan keluar negara ataupun masuk negara. Terima kasih.